Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, anak-anak semua, cikgu harap kamu semua berada dalam keadaan sihat. Okey. Untuk hari ini bagi subjek pendidikan seni visual, okey, kita akan mula menggunakan modul praktis pendidikan seni visual KSSM tingkatan 1. Okey. Cikgu harap semua pelajar dah beli ya. Okey, untuk hari ini kamu akan melakukan aktiviti eksplorasi seni. Okey, apa itu eksplorasi seni? Okay, untuk kali ini, cikgu nak kamu memilih satu karya tokoh, iaitu yang cikgu pilih ialah karya tokoh Yong Mun Sen, di mana tajuk karya beliau ialah Kampung di Tepi Laut. Okey, di sini cikgu dah cuba sediakan lakaran untuk kamu dan cikgu dah cuba hasilkan untuk memudahkan video supaya memudahkan kamu. Okey. Jadi kamu boleh cubalah tengok video yang cikgu sediakan ini. Okey, itu saja. Selamat menonton. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okey, cikgu harap semua berada dalam keadaan sihat ya. Okey, untuk minggu ni kita masih lagi dalam tajuk perkembangan seni visual di Malaysia. Okay, untuk aktiviti hari ini ialah kita akan membuat imitasi, iaitu kita akan meniru hasil karya tokoh yang terkenal iaitu Yong Mun Sen. Okay, cikgu dah hantarkan gambar. Okay, kalau siapa yang dah dapat buku teks, bolehlah rujuk buku teks ya, buku surat 17. Okay, cikgu akan cuba lakarkan dulu supaya memudahkan kamu ya. Dulu dengan melukis rumah okay, bumbung rumah. Kita akan lukis pokok bahagian tepi rumah. Kamu cuba ikut betul-betul Inilah kita katakan teknik imitasi. Okay, imitasi itu adalah teknik peniruan. Okay, teknik peniruan di mana kita meniru hasil karya tokoh. Sini sikit. Okay. Di sini ada pokok kelapa. Detail sangatlah sebab nanti kita nak warna, okey. Ini kita kata lakaran ya. Teknik lakaran. Okay, kita rapikan sikit bahagian latar ya. Mesti ada garisan melintang
belakang. Nampakkan sedikit macam gunung. Kita akan mulakan mewarna. Untuk hari ini cikgu guna pensel warna saja. Okey, nanti kita akan belajar lah lepas ni untuk watercolor. Tapi untuk hari ini cikgu nak buat guna pensel warna. Okey, cikgu akan padamkan sikit-sikit lah. Okey, padamkan sikit-sikit dia. Untuk supaya tak nampak sangat kesan pensel tu. Teknik rendering garis. Okey. Warna bumbung rumah. Teknik selari ya. Teknik garisan selari. Warna je macam ni. Okey. Okay, ni rumah zaman dahulu eh. Jadi atapnya atap rumbia. Warnakan bahagian rumah. Kalau ikut pada gambar ni, rumah ni dia cerah eh, macam cat putih. Okay, tapi kita warnakan sikit-sikit saja. Okay, kamu tengok eh, bahagian gelap kita perlu gelapkan lah. Daun pada pokok ni, saya awak tengok bahagian bawah ni dia gelap eh. Kamu cuba tiru betul-betul, tengok betul-betul lukisan tersebut. Ada bahagian gelap, bahagian yang cerah. Warnakan daun pokok belakang. Boleh kita letak sikit orange dengan kuning. Sebab kita nak nampakkan kesan cahaya eh. Itu juga dengan batang pokok ni, letakkan sikit kuning-kuning. Bumbung rumah pun kita boleh tambahkan sedikit kesan cahaya matahari.
warna hitam eh. Sampai di sini sahaja dahulu pelajaran kita pada hari ini. Okey, terima kasih. Jumpa lagi.